Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? So, hari ini hari yang sangat special. Seperti biasa, hari Khamis adalah hari di mana program yang kita adakan pada malam ini khas untuk anda semua di ruangan kita punya Facebook Live, iaitu Sembang Nutrisi. Okay, tapi topik kita pada malam ini adalah tentang berkaitan dengan GMO. GMO ni, yang sedar ataupun tidak, GMO inilah yang kita banyak ambil setiap hari. Jadi mesti ramai juga yang tak tahu apa itu GMO. Betul tak? Right. So malam ini kita akan kupaskan kepada anda semua tentang apa itu GMO dan juga mungkin juga kita boleh ceritakan tentang keburukan pada GMO tersebut. Right. Jadi hari ini yang akan menyampaikan kita punya topik pada malam ini, of course lah, orang yang pakar, orang yang ada pengalaman, okay, di dalam dunia kesihatan ni. Okay, jadi hari ini kita bawakan khas untuk anda semua scientific advisor Maxima. Okay, jadi hari ini, okay, are you ready semua? Right. So mana yang masih lagi belum share kita punya link, silakan share link kita ni supaya kawan-kawan kita dapat maklumat, okay, dapat informasi tentang topik yang kita akan sampaikan kepada anda pada malam ini. Dan hari ini semua orang perlu tahu tentang kesan GMO pada tubuh kita. Alright. So hari ini saya bersama dengan Profesor Madya Dr. Harish Kumar. Kita bagi tepukan yang gemuruh untuk Profesor Madya Dr. Harish Kumar. Apa khabar, Doktor? Khabar baik. Ya, macam mana, Doktor? Hari ini kes 13,000, Doktor. Very high, sangat tinggi. Wah. So, apa faktornya, Doktor, yang sehingga hari ini sampai 13,000, Doktor? Saya dengar ini disebabkan oleh strain Delta, variant Delta, wow, yang sangat mudah berjangkit. Tapi ada berita baik di sebalik berita buruk, ada berita baik. Daripada 13,000, hanya 100 sahaja di dalam peringkat 4 dan 5. Wow. Yang lain semua peringkat 1 dan 2, tahap 1 dan 2. Ringan. Delta ni dia mudah untuk kita kena. Yes. Tetapi dia mungkin dia tak pergi direct kepada tahap 4 dengan 5, Doktor, eh? Yes, kerana ada yang di antara mereka yang sudah mendapat satu dos vaksinasi. So it's not so bad. So gejala ringan. Ya, itu pentingnya vaksin ni, Doktor, eh? Yes, very important. Kalau kita tidak divaksin, kita takut bila kena Delta ni, takut kita pergi ke sampai tahap 4 dengan 5. Itu yang betul. Yes. Alright. Okay, Doktor. So hari ni, Doktor, topik yang kita nak ceritakan kepada public hari ini tentang GMO, Doktor. Ramai orang yang mungkin tak tahu tentang GMO, yang diorang tahu masukkan je GMO tu dalam badan. Betul. So hari ini, Doktor, kita nak bincangkan tentang topik ini. So saya serahkan kepada Doktor. So silakan, Doktor. Okay, thank you Encik Adi. Okay, hari ini kita mempunyai tajuk yang begitu menarik sekali. Okay, we have a very interesting topic, iaitu tajuk yang dipanggil sebagai kesan GMO terhadap badan manusia. Okay, itulah dia tajuk hari ini. Seperti yang kita dapat melihat di sini, okay, that is the tajuk. Okay, so GMO, first of all, you must tahu apakah nama penuh dia. GMO bermaksud genetically modified organisms. Ini very important. GMO ini bermaksud genetically modified organism, di mana ia boleh menjadi organisma tumbuh-tumbuhan, okay, dalam bentuk makanan sama ada sayur atau buah, atau dia juga boleh merupakan haiwan ataupun ternakan, contoh seperti ikan atau apa-apa. So GMO can be anything. It can be plants, it can be animals. Okay, itulah dia GMO seperti yang kita dapat melihat. Okay, so dalam bahasa Malaysia ia dipanggil sebagai organisma yang diubah suai secara genetik. Okay, macam mana? Melalui pengubah suaian DNA. DNA-nya akan dimanipulasikan. Okay, nah, organisma yang DNA-nya dimanipulasikan adalah organisma yang mengalami perubahan bahan genetiknya. Nah, bahan genetik sesuatu organisma dipanggil sebagai genom. Ini tidak berlaku secara semula jadi. Very important. This is not a natural process. Okay? This is not a natural process. Ini adalah proses yang bukan semula jadi. Okay? Now, GMO ini boleh menjadi virus. It can be virus yang dimanipulasikan, bakteria, tumbuhan, haiwan. Apa-apa organisma boleh menjadi GMO. Okay? So,
Contoh GMO yang biasa, yang selalu kita dengar ialah tanaman genetically modified yang digunakan dalam pertanian. One good example is tomato. Now, tomato yang kita makan di Malaysia, banyak daripadanya, hampir sebahagian besar daripadanya adalah GMO. Okay? Dan okay, tanaman GMO sangat biasa. Kurang-kurangnya 90% daripada soya. Soya bean yang anda makan, tahu, tempe, minuman kacang soya, kebanyakannya adalah GMO. Kapas, canola, beet gula atau gula beet, kentang, okay, potatoes, betik, papaya dan juga jagung. Semua ini menggunakan organisma GMO. So it's very common. Anda mungkin tidak perasan yang anda sedang memakan GMO setiap hari. You don't even realize that you are actually eating GMO every day. Okay? Now, apakah tujuan melakukan GM ataupun genetically modified? Okay, ia dibuat untuk tujuan perubatan, untuk persekitaran ataupun yang paling selalu dibuat untuk tumbuh-tumbuhan dan haiwan adalah commercial untuk mendapat keuntungan. Okay? Now, contoh yang paling baik ialah okay, insulin, gen yang menghasilkan insulin telah dikeluarkan daripada pankreas manusia. Okay, dan ia telah dimasukkan ke dalam DNA satu bakteria. So bakteria ini apabila mula tumbesar, ia akan menghasilkan insulin. Wow, very interesting, man. One more time. Gen yang mengeluarkan insulin dikeluarkan daripada sel pankreas dan dimasukkan ke dalam sel bakteria, DNA sel bakteria. Now, apabila bakteria ini tumbuh dan membesar, ia mula menghasilkan insulin. Insulin ini kemudiannya akan diekstrak, diproses, dibersihkan dan digunakan untuk pesakit diabetes untuk mengawal paras gula darah mereka. Inilah satu contoh GMO yang paling lazim digunakan hari ini. Sebilangan besar okay, pesakit diabetes type 1 ataupun jenis 1 menggunakan insulin setiap hari. Mereka tidak perasan yang mereka memakai insulin daripada GM ataupun genetically modified. Okay. Tomato yang tahan kepada musim sejuk. Macam mana mereka mengambil gen daripada ikan yang hidup di dalam lautan Arktik, okay, dalam perairan Arktik. Okay, so ikan-ikan ini sangat rintang terhadap cuaca sejuk. Mereka mengeluarkan gen dan kemudian memasukkan gen anti beku ini ke dalam DNA tomato. So akibat daripada itu, buah tomato yang dihasilkan mampu bertahan kepada musim sejuk ataupun frost dan akibat daripada itu mempunyai masa pertumbuhan yang lebih panjang. Walau bagaimanapun, kalau seseorang itu diberi dua tomato, satu tomato GMO, satu tomato organik, mereka tidak dapat membezakan because rupanya adalah lebih kurang sama. They look the same. Mereka adalah lebih kurang sama. So dari segi rupa, okay, you cannot membezakan mana merupakan tomato GMO dan mana merupakan tomato yang biasa. Okay? So, selain daripada itu, faedah GMO ataupun kejuruteraan genetik merangkumi makanan yang lebih berkhasiat, makanan yang lebih enak, tanaman yang tahan terhadap penyakit dan kemarau dan juga tanaman yang hanya memerlukan sumber alam sekitar yang sedikit. Contohnya air dan juga baja. Okay? Selain daripada itu, banyak daripada tanaman GMO telah diubah suai secara genetik. Why? Mereka mengekspresi gen yang melindungi mereka daripada perosak dan juga serangga. That is very interesting. Now, kajian yang dijalankan setakat ini menunjukkan bahawa teknologi GMO telah boleh mengurangkan penggunaan racun perosak sebanyak 37%. That is very good. Okay. Why? Kerana tumbuhan GMO ini adalah rintang terhadap racun, okay, adalah rintang terhadap perosak dan serangga. Mereka tak boleh dimusnahkan oleh perosak dan serangga. Akibat daripada itu, penggunaan racun perosak pun mula berkurang.
Okey, selain daripada itu, hasil tanaman telah berjaya ditingkatkan sebanyak 22%. That is very interesting. So ini berita yang baik, satu daripada kebaikan GMO, iaitu penggunaan racun perosak kimia kurang sebanyak 37%, manakala didapati bahawa peningkatan hasil tanaman sebanyak 22%. Okey. Selain daripada itu, pengubahsuaian genetik ataupun genetically modified juga dapat meningkatkan kualiti atau nilai pemakanan makanan. Contoh yang paling baik adalah beras yang kaya dengan beta-carotene. Okey, beras yang kaya dengan beta-carotene yang juga disebut sebagai beras emas diperkembangkan untuk mencegah kebutaan di kawasan di mana kurang terdapat vitamin A di dalam makanan mereka. Okey. So, walaupun penyelidikan semasa okey menunjukkan bahawa makanan GMO selamat, terdapat juga kebimbangan mengenai long term effects ataupun keselamatan jangka panjang dan kesan persekitaran. Ada yang mengatakan bahawa makanan GMO boleh mencetuskan reaksi allergic alahan. Okey, dan ada juga pihak yang mengatakan salah satu daripada kesan jangka panjang yang belum lagi dibuktikan adalah perkembangan kanser. Belum ada lagi ya. Pada masa ini tiada kajian manusia bagi jangka panjang dan apa yang diperlukan ialah penyelidikan manusia jangka panjang yang diperlukan. Okey. Now, I sudah mengatakan tadi bahawa tanaman GMO memang tahan terhadap racun rumpai seperti Roundup. Okey, ini menyebabkan petani dapat menggunakan Roundup tanpa takut bahawa ia boleh merosakkan tanaman mereka sendiri. Now, Roundup dan bahan aktifnya yang merupakan glyphosate menjadi kontroversi kerana kajian haiwan dan tabung uji mengaitkannya dengan pelbagai jenis penyakit. Ini satu keburukan because tanaman GMO tahan terhadap racun rumpai, so petani mula menggunakan secara berlebihan. Okay, that's the problem. Okay, so this is one of it. Now, pentadbiran makanan dan dadah AS, iaitu FDA, Food and Drug Administration of okay, Association of America, okay, Agensi Perlindungan Alam Sekitar EPA dan Jabatan Pertanian Amerika, okay, US Development, okay, Department of Agriculture memastikan bahawa GM adalah selamat untuk manusia, tumbuhan dan juga haiwan. Okay, mengikut Islamic, okay, Jurisdiction Council, Majlis Perundangan Islam, makanan yang berasal daripada tanaman yang dihasilkan melalui bioteknologi mestilah halal supaya sesuai digunakan oleh umat Islam. Okey, mereka mendapati bahawa makanan yang berasal daripada tanaman yang dihasilkan melalui kaedah bioteknologi hanya menjadi haram ataupun tidak halal jika ia mengandungi DNA yang diambil daripada makanan terlarang seperti contohnya babi. Okey, pada masa ini semua makanan yang berasal dari bioteknologi di pasaran adalah dalam status halal yang telah diluluskan. Okey. So, contoh makanan GMO yang kita dapat melihat, jagung Roundup. Ada jagung Roundup yang dihasilkan oleh Monsanto yang mampu tahan terhadap racun herba glyphosate. Okey. Ciri ketahanan kepada glyphosate dalam jagung ini adalah disebabkan oleh satu gen bakteria yang telah dikeluarkan daripada bakteria dan dimasukkan ke dalam DNA jagung. So ini bermaksud petani dapat menyembur lebih banyak racun herba, okey, keluaran Monsanto ke atas ladang jagung mereka. Why? Kerana pokok jagung mereka adalah tahan terhadap racun herba. Okey. Pada masa yang sama, Monsanto juga mengeluarkan, okey, Roundup Ready untuk kacang soya pun ada, alfalfa, canola, kapas dan sorghum. Okey, mereka melakukan, iaitu Monsanto melakukan manipulasi genetik ataupun apa yang dipanggil, okey, apa yang dipanggil sebagai kejuruteraan genetik ke atas jagung, kacang soya, okey, dan kapas, okey, dalam usaha menjadikan
tanaman tersebut lebih tahan terhadap serangan serangga dan juga perosak. Okay? So, selain daripada itu, dari segi haiwan, ada juga syarikat yang telah memajukan haiwan yang diubah sesuai genetiknya. Contohnya ialah syarikat yang bernama Aqua Bounty Technologies menghasilkan Salmon Aqua Advantage, iaitu Salmon Atlantic yang diubah sesuai secara genetik dan diluluskan oleh FDA untuk dijual di Amerika. Apa yang dibuat ialah mereka mengeluarkan gen ikan yang lain, okay, termasuk Salmon Chinook yang membolehkan salmon ini membesar dua kali ganda lebih cepat daripada Salmon Atlantic. This is what they do. Mereka keluarkan gen daripada Salmon Chinook, okay, yang lebih besar, masukkan gen ini ke dalam Salmon Atlantic, okay, DNA Salmon Atlantic. Akhirnya, akibatnya, Salmon Atlantic ini pun membesar dua kali ganda daripada ikan-ikan salmon lain yang tidak dimanipulasi secara genetik. Okay? So, ada tak GMO di Malaysia? Ada banyak. Okay? Malaysia telah meluluskan pelbagai produk GMO. Contohnya seperti ubi kentang, kacang soya, jagung, canola, rape oilseed. Okay? And kebanyakan daripada jagung dan kacang soya di Malaysia memang digunakan untuk makanan ternakan. Okay? Diberi kepada makanan ternakan dan juga untuk tujuan pemprosesan. Contoh lain, lecithin yang dikeluarkan daripada soya digunakan dalam produk yang kita makan seperti ais krim. Okay? Now, kita melihat bersama-sama. Kita sudah faham apa dia GMO. Kita sudah melihat contoh-contoh GMO. Sekarang kita nak melihat apakah kebaikan GMO. Yang pertama, GMO akan meningkatkan hasil tanaman, mengurangkan kos dan juga meningkatkan keuntungan. So, looks like a good news. Okay? Dari sudut petani, peladang, tanaman GMO diubah sesuai secara genetik. Why? Tahan terhadap serangan haiwan perosak dan serangga. So, akibat daripada itu, ini akan meningkatkan pengeluaran hasil tanaman. Akibat daripada itu, keuntungan pun lebih banyak. Okay? Pada masa yang sama, penggunaan racun perosak dan serangga dikurangkan. Mengapa? Kerana pokok-pokok ataupun tanaman sekarang GMO ini adalah tahan terhadap serangan perosak ataupun serangga. So, you tak payah nak guna banyak racun perosak ataupun serangga. Okay? Selain daripada itu, yang kedua, GMO mengurangkan kos dan menampung keperluan nutrisi. Okay? So, makanan GMO boleh mengurangkan kos sesuatu makanan. Seperti yang kita melihat, okay? And makanan yang diubah sesuai secara genetik boleh meningkatkan nilai nutrisi makanan tersebut. Contoh yang paling baik, jagung yang diperkaya dengan vitamin A, iaitu beta-carotene, boleh menampung keperluan vitamin A bagi negara membangun. So this is good news. Anda mengeluarkan jagung GMO yang mempunyai kandungan vitamin A. Okay? Menurut seorang ahli sains, Morris ataupun Megan Norris, selepas 20 tahun pemerhatian oleh negara dan penyelidik di seluruh dunia, mereka membuat kesimpulan bahawa makanan yang terubah sesuai secara genetik ini memang selamat untuk pengguna. There is no kesan negatif yang didapati. Okay? Selain daripada itu, pengubahsuaian genetik tanaman tradisional telah membolehkan perkembangan tanah pertanian di kawasan yang mempunyai keadaan buruk. Contohnya, tanaman yang tahan terhadap salinization, iaitu tanah yang bergaram, iklim yang kering dan juga tanaman yang tahan terhadap suhu yang rendah. Semua ini diubah sesuai secara genetik supaya tanaman ini boleh tumbuh di tempat yang tanahnya bergaram, iklim kering ataupun suhunya adalah rendah. Okay? Nah, kebaikan GMO seterusnya, perkembangan bersama ahli mikrobiologi dan ahli genetik membawa kepada penciptaan tumbuhan yang tahan terhadap virus. Ini kita sudah membincangkan tadi, iaitu tanaman yang tahan terhadap perosak dan juga
serangga. Okey, perlindungan terhadap jangkitan ini telah meningkatkan hasil tanaman dan pada masa yang sama mengurangkan risiko yang tidak dapat dielakkan di dalam industri pertanian. Okey. Now, apakah keburukan GMO? Inilah yang kita paling bimbang. Okay, this is what we are worried. Okey. Pada tahun 1996, pada kali pertama ada didapati bahawa kacang soya GMO, okey, mengakibatkan allergic reaction kepada mereka yang ada alahan kepada kacang Brazil. Okey. Walau bagaimanapun, okey, walau bagaimanapun mereka mendapati bahawa pengkaji yang menghasilkan makanan GMO menjalankan ujian bagi memastikan makanan yang dihasilkan tidak mencetuskan alahan berbanding makanan bukan GMO. Yang kedua, GMO memberikan kesan kepada alam sekitar. Satu contohnya adalah apabila populasi rama-rama di New York yang terkesan akibat jagung yang terubah suai secara genetik. Okey, apa berlaku? Jagung yang dibuat manipulasi genetik ini telah menyebabkan populasi rama-rama berkurang. Mengapa? Keracunan pada lawang. So, semenjak kejadian ini, isu GMO seterusnya mencetuskan kontroversi di kalangan masyarakat terutamanya di benua Eropah, as we can see that. Okay. Now, kesan lain terhadap alam persekitaran. Yang ketiga, hidupan baru yang berpotensi bersifat menceroboh. Ini satu, okey, satu perkara yang mungkin boleh berlaku. Pencemaran biji benih dan tanaman terlalu bergantung kepada bahan kimia. That's another problem. And pada masa yang sama menjejaskan organisma lain seperti debunga jagung BT menyebabkan kadar kematian yang tinggi bagi kupu-kupu ataupun beluncas kupu-kupu maharaja. Okey. And selain daripada itu, pemindahan gen kepada species yang bukan sasaran. Contohnya, gen daripada tumbuh-tumbuhan GMO yang kebal terhadap racun serangga mungkin akan dipindahkan kepada lalang dan menyebabkan lalang juga menjadi toleran ataupun rintang terhadap racun serangga. Okay? Isu agama. Now, ini penting untuk mereka yang beragama Islam. Mereka mendapati bahawa DNA yang diambil daripada sumber yang terlarang tidak boleh digunakan. Okay? Especially daripada bahan genetik babi ataupun genetik haiwan yang tidak disembelih atau disembelih tanpa menepati hukum syarak. So it's very important. Okay? You mesti mengambil kira isu agama dan etika. Now, risiko kanser ini adalah satu kebimbangan. Okay, kalau mengambil makanan GMO untuk tempoh masa yang panjang, mereka takut akan berlakunya mutasi DNA. Tetapi setakat ini, tiada lagi kajian yang mengaitkan makanan terubah suaian genetik dengan kanser. There are no diseases yet. Belum ada penyakit kanser yang didapati akibat daripada GMO. Okay? Satu lagi perkara yang dikhawatiri adalah penghasilan bakteria yang tahan terhadap antibiotik. Ini mungkin berlaku apabila gen daripada makanan yang terubah suai genetik dipindahkan kepada sel badan ataupun sel bakteria dalam usus. Apa yang berlaku ialah akibat daripada gen yang dipindahkan kepada bakteria dalam usus, bakteria dalam usus menjadi tahan antibiotik atau rintang terhadap antibiotik yang sedia ada. They are scared. Okay, so if the DNA dipindahkan daripada GMO kepada sel badan atau GMO kepada bakteria dan mengakibatkan bakteria ini rintang terhadap antibiotik. Okay. Now, apakah keadaan semasa? Di Malaysia saat ini tiada peraturan yang mewajibkan pelabelan. Belum ada, there is no law yet. Namun seseorang boleh menghindari makanan GMO dengan memakan makanan tempatan kerana ladang kecil tidak menggunakan biji GMO. Okay. Sebagai alternatif, seseorang boleh mengelakkan makanan yang mengandungi ramuan daripada GMO. Bagaimana? Dengan membeli makanan organik 100%. Mungkin mahal sedikit. Okay?
And hingga hari ini masih belum ada label yang khusus yang dikeluarkan oleh pengeluar makanan produk GMO untuk membezakannya dengan produk tanpa GMO. You pergi ke mana-mana pasar raya, jagung yang you beli, you tak tahu dia GMO ke non-GMO, kecuali you beli daripada bahagian organik. Okay? Ini menimbulkan rasa tidak puas hati, okay, kepada setengah pihak yang merasakan mereka mempunyai hak untuk mengetahui sama ada sesuatu produk telah melalui modifikasi DNA atau tidak, supaya mereka tidak rasa tertipu. Okay, mengikut National Bioengineered Food Disclosure Standard melalui tahun bermula daripada tahun 2020, semua makanan yang melalui proses kejuruteraan genetik yang melebihi 5% perlu meletakkan label. Okay, walaupun banyak badan yang mendakwa bahawa makanan GM tidak mendatangkan sebarang kesan kepada manusia, haiwan dan persekitaran. Okay, so hari ini kita mempunyai produk bersama kita. Produk kita organik, menggunakan bahan-bahan mentah yang organik. So you don't have to worry. AFX dan CMX, kedua-duanya menggunakan AFA yang organik. Okay, so it's very pure, very natural. You don't have to worry. Kita mempunyai AFX yang mempunyai AFA sebagai bahan utama. Dan kita juga mempunyai CMX yang mempunyai AFA dan juga goji berry sebagai bahan utama. Now, goji berry dikatakan melindungi hati, menambah baikkan kejelasan mata, menguatkan sistem imun, menambahkan okay, fungsi seksual dan peredaran darah, mengurangkan kolesterol, okay, melindungi sel saraf, membantu migrasi sel stem, menambah baikkan tekanan darah dan paras gula darah, antioksidan dan anti-inflammatory yang sesuai. Selain daripada CMX, kalau you tak boleh mendapat bekalan CMX, you boleh pakai AFX kerana AFX juga mengandungi AFA. Okay? Dan kedua-dua AFX dan CMX mengandungi AFA yang akan merangsangkan sumsum tulang kita melepaskan sel stem ke persekitaran badan. Okay, so revolusi okay, kesihatan berlaku apabila AFA ditemui pada tahun 1990-an, lebih kurang 30 tahun yang lepas, dan mereka mendapati bahawa AFA mampu untuk merangsangkan dua daripada sel badan manusia dihasilkan. Satu ialah sel stem dan satu lagi ialah natural killer cell. Okay. Now, selain daripada itu, di dalam AFA terdapat lebih daripada 64 jenis nutrien yang termasuk vitamin, mineral, asid amino, beta-carotene, asid lemak perlu, chlorophyll, enzim dan sebagainya. Okay. Now, apakah keunikan dan kelebihan AFA? Ia mempunyai phenylethylamine yang bagus untuk mereka yang ada kemurungan depression, kanak-kanak autism, kanak-kanak yang ada masalah pembelajaran seperti ADD, dyslexia, dyspraxia. Okay? Phycocyanin, ejen anti keradangan, polisakarida, bahan yang mencetuskan okay, penghasilan sel natural killer cell yang merupakan benteng pertama terhadap perlawanan sel kanser. Okay? Apa yang berlaku? Sel natural killer ini akan masuk dalam tisu, cari sel kanser dan mengakibatkan sel kanser membunuh diri sendiri. Selain daripada itu, kita mempunyai L-selectin ligand yang membuat merangsangkan pembebasan sel stem daripada sumsum tulang. Okay? Bahan-bahan lain dalam AFA, vitamin B12 yang penting untuk pembentukan sel darah merah dan kesihatan saraf. Omega 3 seperti okay, seperti EFA iaitu okay, seperti EFA essential fatty acid yang membantu dua daripada organ kita, otak dan jantung, enzim yang hidup di dalam EFA dan juga kedua-dua jenis asid amino iaitu asid amino perlu dan juga asid amino yang tidak perlu yang hadir secara semula jadi.
So these are all the minerals that we have in AFA, daripada selenium kepada calcium kepada magnesium kepada molybdenum, okay, kepada chlorine kepada chromium, semuanya dijumpai di dalam what everything is present in AFA. Vitamin daripada vitamin A, B, C, E, K, biotin, inositol, semuanya terdapat di dalam AFA. Dan berita baik, 97% daripada vitamin, mineral dan enzim di dalam alga biru hijau seperti AFA mudah diserap oleh tubuh badan manusia. Dan kandungan klorofil, AFA mempunyai salah satu kandungan yang paling tinggi, iaitu 300 mg berbanding dengan rakannya yang lain seperti spirulina dan chlorella. So AFA has one of the highest amount of chlorophyll, iaitu 300 mg. Okay. Now, dari mana dapatnya AFA? Soalan yang sering ditanya. Okay, Maxima menggunakan AFA yang diperolehi daripada tasik klimat di Oregon, Amerika Syarikat. Very interesting. Okay, ia biasanya akan dituai dalam musim panas, as you can see. Dan dua daripada bahan utama yang didapati di dalam AFA, satu ialah L-selectin ligand dan satu lagi adalah polisakarida. Okay, now apabila seseorang memakan 3 kapsul AFA ataupun 1 YCMX, okay, apabila seseorang memakan 3 kapsul AFX ataupun 1 YCMX, ia mereka telah memakan 1 gram ekstrak AFA. Okey, dan 1 gram ini akan menyebabkan pertambahan, okey, dalam pembebasan sel tan dewasa sebanyak 25 hingga 30% dalam tempoh masa 1 hingga 2 jam selepas tempoh pengambilan. Ini bersamaan dengan pelepasan 3 hingga 4 juta sel tan yang baru. So this is what happens. Okay. So hari ini kita telah memahami apakah dia GMO, okay? Apakah dia bahan-bahan GMO, contoh makanan GMO di Malaysia, kebaikan dan keburukan GMO. Tapi the good news is produk kita adalah menggunakan bahan mentah organik, iaitu AFA yang organik, untuk menghasilkan AFX dan CMX yang sampai kepada anda, okay, dalam bentuk suplemen yang boleh membantu anda dalam kesihatan harian anda. So with those words, we come to an end of the, okay, we come to an end of the presentation. Seperti yang kita dapat melihat, okay, kita kembali kepada, okay, as we can see that, kita kembali kepada Encik Eddie and team. So that was the talk for today on genetically modified organisms. Okay. Are you there? Yes, yes, yes. Sorry, Doktor. Saya punya line tak berapa okay. Alright. No problem. It's okay. Okay. So, hari ini ada tak sesiapa yang nak bertanyakan apa-apa soalan kepada Dr. Harish? Boleh tanyakan soalan, okay, tentang topik yang kita nak sampaikan pada yang sampaikan pada anda pada malam ni. Siapa-siapa yang nak tanya soalan, boleh bertanya sekarang. Tak ada masalah. Okay. Doktor. So hari ini doktor, kita nak tanya pada pada mereka, okey, pada doktor lah, eh. So hari ini kalau kita tengok doktor, macam yang kalau kita tengok makanan yang orang kata macam organik tu doktor. Betul. Organic food kan. So macam organic food ni kita nak betul-betul nak tahu dia betul-betul organik ke tak organik tu pun kita tak berani nak cakap doktor. Ya, tak berani. But itu kita percayalah because dia disimpan dalam bahagian yang berbeza. Bila masuk supermarket, dia ada tempat sendiri organik. Okay? So, yang dikategorikan sebagai organic food ni, doktor. Macam mana, doktor? Maksudnya, makanan tu dia bermula dikategorikan macam mana organic food ni? Organic food bermaksud makanan yang di mana tanaman ataupun tumbuhan tersebut, okay, tidak menjalani sebarang manipulasi genetik. DNA-nya adalah natural, tidak menjalani pengubahsuaian genetik. Yang pertama. Yang kedua, apabila mereka ditanam, tiada penggunaan racun perosak dan juga racun herba atau racun serangga. That is dikatakan sebagai organic. That's why it is more expensive. Yes, betul.
Maksudnya daripada dia start sampailah dia boleh dimakan, maksudnya memang tidak ada letak langsung racun ke. Tak ada. Tak ada. And tak ada manipulasi genetik ke atas DNA-nya. Dia adalah 100% natural. Alright. So maksudnya sebab tu harga dia tu mahal eh, doktor kan? Yes, betul. Nah. So, kalau kita tengok tu, sometimes dia punya size dia tu kecil-kecil je, tapi kecil, dia punya yes. Expensive. Harga besar. So hari ni kalau kita nak tengok, sekarang ni, yelah of course, kalau kita nak dapatkan produk ataupun makanan-makanan organik ni, of course lah mahal tapi betul eh? Ya, betul. Tapi hari ni di Maxima kita ada satu produk yang 100% organik. Exactly. The best part, dia punya produk tu boleh ada 64 nutrisi. Betul. Dia boleh mengeluarkan sel baru. Itu yang paling orang cakap tu paling best lah kan. So our AFA is all organic. So yeah. Dua daripada produk kita AFX CMX 100% menggunakan bahan mentah organik. Okay, so saya sekarang ni doktor, sekarang ni sedang menunggu lagi soalan-soalan yang kalau ada kita punya audien nak tanya. Okay. Nanang Bara dia cakap apa? Boleh tanya soalan. Maximum Nutrition terbaik setakat ni. EFX ada kelulusan KM. Betul. Semua produk-produk di Maxima semuanya ada kelulusan dari Kementerian Kesihatan Malaysia. Okey, jap ada soalan eh. Okey, kalau benih dari GMO, apakah jenis, adakah dia jenis organik? Kalau benih daripada GMO, ia akan menghasilkan tanaman GMO sahaja. Definitely. Oh, okay. Right. Okay. Baik, doktor. So sekarang ni, doktor, kalau kita tengok pun tidak ada soalan lagi, doktor. Right? Tidak ada soalan. Dan kita hari ni pun kita dah ceritakan tentang topik tentang kepentingan GMO ni. Bahayanya keburukan GMO ni juga. Okay, so thank you very much doktor for your time. Alright. Thank you. So kita akan jumpa pada hari esok dengan doktor ke dengan Dr. Zainal? Esok Dr. Zainal. Next week saya masuk lagi. Week, eh? Alright, so thank you very much doktor. Thank you very much. All the best to everyone. Okay, kita bagi tepukan yang murah untuk Profesor Madya Dr. Harish Kumar. Alright, jadi hari ini kita dah ceritakan kepada anda tentang GMO tu yang mana hari ini kita tidak ada pilihan hadirin dan tuan-tuan. Memang nak ataupun tidak pun memang kita terpaksa kita ambil produk ataupun makanan yang berasaskan GMO. Alright, tidak ada pilihan. Alright, tapi nak ataupun tak pun kena makan. Okay, tapi yang paling penting tuan-tuan puan, macam mana hari ini kita nak membekalkan balik nutrisi-nutrisi yang mungkin yang kita tak dapat daripada makanan yang kita makan hari ini, dan juga kita nak orang cakap tu kita nak dapatkan balik ataupun nak mengeluarkan balik sel-sel kita tadi yang dah rosak, yang dah mati tadi tu, macam mana kita nak pulihkan kemula. Jadi Maxima ada dia punya solusi dia. Alright, so terima kasih kepada semua yang sedang menonton. Alright, so kita jumpa pada besok insyaAllah. Alright, so saya doakan anda akan terus kekal sihat, dipermudahkan urusan dunia akhirat, dijauhkan daripada wabak coronavirus ni, dan kita sama-sama doa supaya virus ini cepat selesai supaya kita dapat menjalani kehidupan seperti biasa. Okay, so saya doakan anda semua berjaya di dunia dan juga di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you when I see you. Assalamualaikum. Thank you very much.